Tahun 1961 beliau mondok di pondok pesantren Nirboyo Kediri yang saat itu diatur oleh Kyai Haji Marzuki Dahlan rahimahullah. Belum lama beliau berangkat ke Nirboyo, wafatlah ayah beliau tercinta. Fi musyahadati video Khosya Tanbina. Wala tansa subscribe, like. Warsil ila zumalaikum. Masa kecil pendidikan perjalanan mencari ilmu. Beliau menghabiskan masa kecilnya di bawah asuhan kedua orang tuanya, di mana beliau mempelajari Al-Quran dan beberapa kitab dasar seperti At-Taqrib, Matan Abi Syuja, Al-Ajurumi, dan lain-lain dari ayahnya sendiri. Sebagaimana beliau telah belajar Al-Quran serta menghadiri beberapa pengajian kakeknya yaitu Mbah Romo Agung rahimahullah, baik pengajian umum maupun pengajian khusus, di antaranya pengajian Ihya Ulumuddin dan juga pengajian Fakhrul Mu'in menurut sebagian sumber, sehingga beliau mendapat keberkahan dari kehadirannya tersebut. Kemudian pada tahun 1380 Hijriah atau tahun 1961 beliau mondok di pondok pesantren Nirboyo Kediri yang saat itu diasuh oleh Kyai Haji Marzuki Dahlan rahimahullah. Belum lama beliau berangkat ke Nirboyo, wafatlah ayah beliau tercinta yaitu Kyai Mukhlasun bin Abdurrahman rahimahumullah. Namun hal itu tidak menyurutkan semangat beliau untuk terus belajar, di mana pada waktu mondok di Nirboyo ini beliau telah belajar kepada ulama besar di pondok ini seperti Kyai Haji Marzuki Dahlan, Kyai Haji Ma'ruf Ali, Kyai Haji Ahmad Idris Marzuki rahimahumullah, dan para ulama lainnya. Dan beliau sering cerita ketika Mbah Mukhlasin meninggal, beliau meneruskan ajarnya Mbah Mukhlasin, yaitu menghatamkan kitab Dalail berjalan kaki dari Nirboyo sampai ke Sumenep. Beliau waktu itu umur 14 tahun. Beliau mondok di Nirboyo kurang lebih 3,5 tahun, dan pulang dari Nirboyo pada tahun 1964 Masehi. Lalu beliau meneruskan pendidikan di rumahnya di Payaman di bawah asuhan pamannya, yaitu Kyai Haji Sirot bin Abdurrahman, Kyai Haji Anwari Sirot, dan Kyai Haji Sabrun bin Abdul Majid rahimahumullah. Beliau di Payaman selama kurang lebih 2,5 tahun. Kemudian beliau melanjutkan pengajiannya di Kota Lasem. Beliau mondok di tempatnya Kyai Haji Baitawi bin Abdul Aziz rahimahumullah. Selama di Lasem, beliau mengaji kepada Syekh Mastuki rahimahullah, Syekh Maksum rahimahullah, dan juga ulama Lasem lainnya. Setelah satu tahun di Lasem, beliau lalu pergi ke Sarang untuk mondok di sana. Beliau belajar kepada Syekh Imam Khalil rahimahullah, Kyai Haji Zubair Dahlan rahimahullah, dan putranya Kyai Haji yaitu Kyai Haji Maimun Zubair rahimahullah, dan para masyayikh lainnya. Pada tahun 1974 Masehi, beliau bersafar ke Mekah untuk menunaikan ibadah haji dan mencari ilmu. Maka selama di Mekah, beliau tinggal di Rubat atau asrama pelajar Sulaiman Yudhi yang terkenal dengan nama Rubat Naksabandi atau Rubat Jawa. Selama di Mekah, beliau mengaji kepada para masyayikh Mekah, baik di Masjidil Haram maupun di rumah-rumah. Dan termasuk di antara keberuntungan beliau adalah beliau masih menghadiri pengajiannya Syekh Hasan Mas'ad rahimahullah ta'ala di Masjidil Haram kurang lebih selama 1,5 tahun. Sesudah itu Syekh Hasan Mas'ad rahimahullah beruzlah dan tidak mengajar di Masjidil Haram lagi. Selain itu beliau juga bermulazamah kepada Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki rahimahullah. Beliau juga menghadiri pengajiannya Syekh Ismail Zain Al-Yamani rahimahullah, Syekh Zakaria Bila rahimahullah, dan Musnidul Jinya, Musnidul Asr Syekh Muhammad Yasin bin Muhammad Isa Al-Fadani rahimahullah. Dan beliau menghafal Al-Quran pada Syekh Al-Mukri Kyai Haji bin Yati bin Muhammad Amin rahimahullah di Banten, yang terkenal dengan nama Abu Yati Dahu Pandiklan Banten. Beliau mondok di Banten ini pada bulan Sya'ban sampai Syawal 1409 Hijriah. Lalu Sya'ban sampai Ramadan 1410 Hijriah. Lalu pada bulan Rabiul Awal pada tahun tersebut. Jadi beliau menghafalkan Al-Quran dalam waktu yang sangat singkat.
kitab-kitab yang beliau pelajari kepada masyayikh besar, dan ini hanya menampilkan kitab-kitab yang beliau pelajari dan beliau kaji kepada ulama-ulama besar dan pengasuh-pengasuh pesantren yang telah disebutkan di atas. Di antaranya kepada ayahnya sendiri beliau mempelajari Al-Quran dan sebagian kitab dasar seperti Al-Ajurumiyah dan juga Matan At-Takrir. Namun tidak sampai khotam. Beliau juga belajar Al-Quran kepada kakeknya dari jalur ibu, yakni Mbah Sirat bin Abdul Rasid atau dengan sebutan dengan gelar Ramadhu rahimahullah. Dan beliau juga menghadiri sebagian pengajian kakeknya, baik pengajian umum maupun pengajian santri senior dan kiai. Dan beliau juga pernah belajar kepada Syekh Dalhar Watu Tongol atau Mbah Dalhar Watu Tongol rahimahullah, sebagaimana beliau mempelajari kitab-kitab kecil lainnya. Sempat ngaji pasang kepada Mbah Dalhar rahimahullah dan juga kesempatan-kesempatan lain. Adapun kepada Simbah Kiai Haji Marzuki Dahlan rahimahullah, pengasuh pondok pesantren Boyo, beliau mengaji kitab tafsir Jalalain. Kepada Kiai Haji Mahrus Ali rahimahullah, beliau mengaji kitab Ihya Ulumuddin. Dan kepada Simbah Kiai Haji Idris Marzuki rahimahullah, putra dari Kiai Haji Marzuki, beliau belajar kitab Alfiyah Ibnu Malik dan juga kitab Fathul Mu'in. Kiai Haji Idris rahimahullah ini merupakan mustahik atau wali kelas beliau ketika di Lirboyo. Beliau belajar kepada pamannya Kiai Haji Sirat bin Abdul Rasid kitab Fathul Mu'in dan Al-Asbah wa Nabawir dan lain-lain. Dan mengaji kepada paman dari pihak ibu, yakni Kiai Haji Anwar Sirat rahimahullah, kitab Fathul Mu'in dan Alfiyah Ibnu Malik. Begitu juga beliau belajar kitab Fathul Mu'in dari Romatul rahimahullah dan Kiai Haji Sabitun rahimahullah. Dilaksanakan kepada Syekh Dailoi rahimahullah, beliau belajar Al-Quran dan tafsir Jalalain. Dan Syekh Masyuki rahimahullah, beliau belajar kitab Al-Jami' Ustadzir. Bahkan beliau menghafalkan kitab Al-Jami' Ustadzir atas dorongan Syekh Masyuki rahimahullah. Dan kitab-kitab karangan Syekh Masyuki rahimahullah sendiri seperti kitab Al-Fudul fi Manzumatil Usul, juga Al-Qawaidul Islamnya. Adapun di sarang, beliau belajar kepada Imam Kiai Haji Imam Khalil rahimahullah, beliau mengaji kitab Al-Hikam. Dan kepada Kiai Haji Zubair Dahlan rahimahullah, beliau mengaji kitab Tafsir Jalalain. Dan kepada putranya yaitu Kiai Maimun Zubair rahimahullah, beliau mengaji kitab Sahih Muslim. Adapun selama beliau mukim di Makkah, maka beliau mengaji kepada Syekh Hasan Al-Masyar rahimahullah kitab Tafsir Jalalain. Pada waktu itu yang menjadi qari atau pembaca kitab di majlis itu adalah Syekh Ismail Zain rahimahullah. Kepada Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki rahimahullah, beliau mengaji kitab Sahih Tirmidzi, Sahih Bukhari, Sunan Tirmidzi, Al-Manhalul Latif. Beliau juga belajar kepada Syekh Ismail Zain kitab Tuhfatul Muhtad. Begitu juga kitab Fathul Wahhab. Sebelum beliau belajar kepada Syekh Zakaria Billah rahimahullah kitab Tafsir An-Nasafi, sebagaimana beliau banyak menghadiri pengajian dan musalsal Syekh Yasin bin Muhammad Isa Al-Badani rahimahullah. Ini adalah kitab-kitab dan majlis-majlis pengajian yang masih bisa terdokumentasikan, dan masih banyak lagi kitab-kitab yang beliau baca dari para masyayikh itu. Dan yang lainnya seperti kitab-kitab yang beliau pelajari dari para asatidz di pondok pesantren tempat beliau mengaji. Namun perinciannya sudah tidak terdokumentasikan lagi. Ijazah-ijazah beliau dan pihak tarekat. Secara umum, para ulama dan santri Jawa tidak terlalu mementingkan ijazah, baik dari segi mengambil ijazah dari para masyayikh maupun memberi ijazah kepada murid-muridnya, sehingga jarang terdapat ijazah yang diberikan di kalangan santri Jawa. Demikian juga terjadi pada beliau almarhum Kiai Haji Ahmad Mohidin bin Mohasin rahimahullah. Beliau tidak banyak mengambil ijazah dari para masyayikh di tempat beliau berada di Jawa. Di antara ijazah ulama dari Jawa yang beliau miliki adalah ijazah sanad tafsir Jalalain dari Syekh Zubair Dahlan rahimahullah, di mana beliau meriwayatkannya dari Syekh Muhammad Baqir Al-Tijari rahimahullah.
dan juga tangannya tersambung kepada dua imam pengarang kitab ini, yaitu Imam Jalaluddin Al-Mahalli rahimahullah dan Imam Jalaluddin As-Suyuti rahimahullah. Adapun kepada para ulama masyayikh Makkah, maka beliau telah mendapatkan ijazah dari Syaikhul Masyayikh Syaikh Hasan Masyad rahimahullah, Syaikh Muhammad bin Alawi rahimahullah, Al-Maliki rahimahullah, Muslimul Asr Syaikh Muhammad Yasin bin Muhammad Isa Al-Fadani rahimahullah, dan juga Syaikh Ismail Usman Zain Al-Yamani rahimahullah, sebagaimana beliau banyak mengambil musalsal dari Syaikh Yasin bin Muhammad Isa Al-Fadani.